Kapsul ini dibawakan oleh Enmom Materna, jenama susu ibu hamil nombor 1 Malaysia yang dirumus khas untuk menyokong keperluan nutrisi ibu hamil. Hei, juga alah, pembikot anak pula juga. Aku baru. Saya sudah putus dah. Dah jumpa dah. Okey. Inilah hari pertama kita membuat vlog ataupun vlog. Salah, nak panggil apa pun. Okay. Hai, saya Siti Nualiza. Hai, saya Jai Musa. Saya tunduk sikit anak saya tengah bergerak ni. Macam mana? Baru belajar ni pakai kamera ni. Tadi dia bergerak. Okay. Tak ada apa pula. Malu, kamera shy. Eksklusif lah kata kan. Okey, hari ini saya nak buat surprise untuk wife saya. Sebab dia mengandung, perempuan ni banyak, dia tak kreatif tau perempuan ni. Dia banyak keren lah. Jadi, kita nak ambil hati dia, nak buatkan dia smoothie. Girl? Ya? Yeah? Blender letak mana? Blender? Tak... Ha? Tak ingatlah, dah lama tak masak. Cuba cari. Tak boleh ni. Kamera macam ni tak ada ni ke? Untuk ni, selfie punya. Kalau dekat sangat kamera, muka nampak besar. Oh. Dah jumpa. Ini namanya blender. Okey, so. Kena lapik kan? Tak kena marah. Apa susah kan? Tipu ya. Okey, jadi saya akan mula bercerita tentang kandungan saya yang telah memasuki ya Allah, semua benda lupa. Nampak? Orang kata kalau beranak, urat putus. Saya rasa dah putus dah. Okey, tak apa. Kita lupakan tu. Ya? Ya, yeah, Bon. Makan apa ini? Makan. I kena diet. I tak boleh makan. Tu lah sebab kena kurangkan kanji. Doktor kata kena kurangkan karbohidrat. Sebab dah terlebih nasi. Terlebih sudah. Berapa kilo? Nampak? Pusing sini dah tak ada jawline. Pusing sini pun dah tak ada jawline. Girl, kita bayar bil elektrik tak? Girl, I got a surprise for you. Hey, itu suami kita. My phone. Eh, you put the camera? Apa diru I? Yep. This is my husband, suami kita. Bon, you buat apa tu? Tak letaklah. Tak tahu apa kat tangan you tu? Kau tak pusing ah? Pusing? Tanya dah pusing. Sini. Apa tu? I bought you something. Wow. Yes. Enmom Materna? Materna. Materna. Enmom Materna? Yang best ni sebab girl kan sibuk. Girl cakap takut.
Kan, sebab gula. Yelah, so, I tak nak makan. I kena diet. Yes, this is good. Emma Materna, dia tanpa gula tambahan. Kenapa dia warna kuning? Because I letak mango. Mango smoothie! Yes, mango smoothie Emma Materna tanpa gula tambahan. Pajang nama dia. Nak rasa sedap? Sedap lah. Terima kasih. Nah. Okay. Alright. Sekejap ya. Wait. Jangan dekat sangat tau muka yang nampak lebar. Jangan you. Nanti tak dapat job. Okay. Percubaan untuk suami-suami Miss Sally untuk memberikan kesihatan kepada anaknya dan kekenyangan kepada ibunya. Yeay, terima kasih, Bi. Mango smoothie. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Amin. Wah, jarang-jarang berlaku ni. Dia tak tahu je kita nak buat recording hari ni. Nice right? Oh, nice left. Kan? Nice. Hmm. Macam mango lassi tu. Tapi ni lagi sedap sebab dia ada rasa susu tepung. Susu tepung kan? Mam kan? Tepung. Because health penting kan. Kan orang cakap yang pasal orang mengandung ni kan banyak gula-gula kan. Kena ambil test tu saya tu. Takut. Takut yang kecil manis. Tak nak makan gula. Tapi macam pekat sangat itu buat apa? Berapa apa? Sakit perut lah. Air letak macam cincin tu je letak. Tak aku ambil mana kotak dia? Kotak? Okey, tengok ni. Sweet tak? Suami kita buatkan. Ya Allah, mulut aku. Okey, susu mango smoothie. Sedap tapi saya rasa macam pelik sikit. Susu dia macam pekat sangat. So, saya nak check. Taklah, saya punya first time mana saya tahu. Let me check. Okay. Masukkan 3 sudu. 3 sudu susu tepung ke dalam 1 gelas. You masukkan berapa banyak, Wi? Mana ada sudu dalam tu? Ni ah. Lah, ni ha sudunya. Kenapa dekat depan? Kenapa kat sini? Mana saya tahu you yang beli susu ni? You letak berapa sudu, sayang? Macam tu je. Tapi tak apalah sebab lagi banyak, lagi sihat kan? Ya, lagi banyak memang lagi sihat. Tapi masalahnya dah terlebih sudah. Dia sakit perut dah ni. Kalau susu banyak-banyak, nanti sakit perut nak berak-berak. Berikan dia lah sakit perut. Tapi sedap kan? Sedap. Sedap sangat. Macam ni boleh tukar buah macam-macam lah. Okeylah. Salah, suami dah buatkan kan? Alhamdulillah. Tak apa, lain kali. Lepas ni kalau buat lagi, pakai 3 scoop je tau ni. Ting. This is the scoop. Scoop lah. Okay? Tak pusing? You pusing lah ni. Macam tu pula? Yalah. Tak style lah. Mission accomplished as a man. You did it. Yay. I did it. Kita try buat air lain eh. Resipi lain pula lain kali ni. 3 scoop je tau. 3 scoop saja tau. Thank you.